Hey, what's up guys? Hari ni kita nak buat cucu udang crispy makan pada panas cook crab cicah dengan sos Thai. Sangatlah sedap. Okay, first korang ambil daun kucai. Kalau tak ada boleh ganti daun bawang lah. Masukkan bawang merah and then korang sagat carrot. Lepas tu korang masukkan toge. Kalau tak nak toge tak apa, boleh skip. Okay, tambah 2 cawan tepung gandum, setengah sudu kecil baking powder, sedikit kunyit and then garam sikit. Lepas tu serbuk perasa sikit, masukkan 1 biji telur and lupa tambahkan gula sikit untuk balancekan rasa lah. Gau and then korang ambil air yang dah isi ais untuk bagi betul-betul sejuk yang baru tuangkan air kat dalam lah. Lepas tu boleh gaul. Gaul-gaul sampai sebati. Dia tak pekat sangat, tak cair sangat. Lepas tu korang ambil senduk, korang ratakan sikit kat atas senduk. Lepas tu tekapkan dengan udang kat atas. Udang tu dah cuci bersih lah. Lepas tu boleh tolak dengan senduk lagi satu, masuk kat dalam kuali and goreng sampai dia betul-betul crispy. Bentuk tak kisah. Jadi bentuk love ke petak, segitiga, bentuk roda pun tak kisah. Sebab kita akan potong juga nanti. Okay, so korang boleh goreng lah one by one sampai dia betul-betul cantik macam ni and sedia untuk dihidang. Nah, kita tolong kemel lah yang gorengkan. Aku nak potong bawang kat tepi tu. Lepas tu siap, bolehlah potong kruk-kruk macam ni. Sangatlah sedap. And lagi best cicah dengan sos Thai dalam botol tu. Sangat cute. Korang boleh buat untuk mori nanti. Selamat cuba.